Arzam lagi diapain sama papa? Nih, ada batu. Tuh kan. Ada batu. Terus itu biar apa? Ini biar dahatnya keluar. Kasihan. Enak deh. Enak lah ya. Anteng bocah. Itu telapak tangannya kayak agak ini ya. Mencekung. Oh. Nanti belakangnya rutin ya. Belakangnya deh. Iya. Iya. Ih, enak ya, Dek. Makan tangan, Pak. Dia malah makan tangan. Gak boleh makan tangan, Dek. Hei. Enak? Tuh ya keluar tuh itunya. Dahannya keluar nanti.